Right, maximum and minimum value. Okey, maximum and minimum value ini saya akan tunjukkan dalam video yang lebih terperinci yang saya akan bagikan link nanti. Okey. So yang ini cuma sedikit pengenalan saja tentang maximum and minimum value. Siapa yang pernah ambil AdMath dia tahu maximum and minimum value, okey, adalah tujuan dia adalah untuk mendapatkan koordinat, right? Dan kita akan lakukan sketching itu dalam SPM, okey, AdMath. Tapi untuk peringkat kita tak perlu lakukan sketching, alright? Graph sketching tak perlu, kita cuma perlu cari koordinat sahaja, alright? So sebelum you tahu tentang maximum and minimum value, you kena tahu dia punya teori dia. Right, ini teori ringkas saja saya bagi. Right, katakan kita ada satu graph x and y. So dalam x and y yang ini, right, katakan kita ada bentuk begini. Right, so ini adalah bentuk function of x kita. Right, graph ini mewakili function of x. So kalau kita tengok dekat sini, kita ada yang dekat atas ini adalah bucu. Ini dipanggil sebagai bucu maksimum, right, yang mana nilai maximum value yang akan dapat dekat sini. This is minimum, right, and this area ini dikenali sebagai inflection point. Okay, so kalau kita cerita tentang maximum and minimum terlebih dahulu, right, yang ini adalah maximum value ataupun minimum value ataupun kebiasaan kita punya point lah. This is maximum point, right, yang atasnya ini, ke atas ini, right. So kalau kita tengok keadaan ini, kita tahu bahawa pada bahagian atasnya ni, maximum dengan minimum ini, gradient dy over dx ini adalah gradient of tangent. Gradient of tangent dia adalah kosong. Okay. Ini sedikit sukar untuk diterangkan secara online. Kalau face to face, yes, lebih mudah untuk saya terangkan sebab ianya akan mengambil masa yang sangat-sangat panjang. Okay, so kenapa gradient of tangent pada minimum point yang ini, puncak dia ni atas ini, dengan maximum point puncak atas ini, right, equal to 0? Kerana di sini titik pertemuan di antara koordinat yang turun dan koordinat yang naik yang ini. Yang naik ini dan turun ini, di sini nilai dia is supposed to be 0. That's why gradient of tangent, kecerunan dia sepatutnya adalah kosong. Di sini adalah landai. Alright. So kalau kita tengok di sini pula pada bahagian yang ini, this area and this area, di sini gradient of tangent dia untuk yang bahagian yang menurun untuk minimum point ini, bahagian yang menurun ini gradient of tangent dia normally less than 0. Gradient of tangent untuk yang ini adalah more than 0, greater than 0, sebab dia semakin menaik. Alright, ini menaik, so gradient of tangent dia greater than 0. Bagi yang menurun yang ini sama seperti untuk minimum point bagi maximum point ini, gradient of tangent dia adalah less than 0 nilai dia. Right, ini cuma saya nak tunjuk sahaja teori untuk kita dapatkan maximum and minimum value atau maximum and minimum point. Right, maximum and minimum value, right, maximum or minimum value yang ini, point lah mudah, right. Ini merujuk kepada, kalau dalam soalan dia akan tulis this is sebagai nature of turning point, right, nature of turning point. Keadaan asal dia sebenarnya apa? Sama ada dia maximum point ataupun minimum point untuk koordinat ini. Alright, sebab nanti kita akan cuma dapat koordinat. Di sini cuma akan ada koordinat. Di sini akan ada koordinat x dan juga y. Di sini juga cuma akan ada koordinat x dan juga y. Tapi nature dia, bentuk dia sebenarnya sama ada dia maximum atau minimum kita tak tahu, so kita kena kira. Okay. So istilah-istilah yang you all sebelum itu in order untuk tahu
nature of turning point, this one memerlukan you mahir untuk melakukan second order differentiation. Okay, so you kena tahu second order differentiation untuk kita dapatkan nature of turning point. Untuk minimum, maximum and minimum point, yang ini dalam bentuk koordinat. Alright, so this one you cuma perlu tahu first order sahaja. Right, nilai yang ini. So untuk mencari, maksud dia untuk mencari maximum minimum point, alright, iaitu koordinat, you cuma perlu tahu first order. Tapi untuk mencari sama ada this is nature of this turning point, koordinat yang ini, turning point merujuk kepada koordinat. Untuk mencari nature of turning point, iaitu maximum ataupun minimum, kita kena lakukan second order differentiation. Baru kita dapat tahu sama ada koordinat yang kita dapat yang ini adalah maximum or minimum. Alright, so itu maksud dia. Dan you kena tahu istilah-istilah yang digunakan. Istilah-istilah yang digunakan adalah turning point. Right, turning point. Okay, ataupun sometimes dia panggil sebagai stationary point. Dua-dua boleh pakai, dua-dua membawa maksud yang sama. So yang ini point. Alright, bila dia kata point bermaksud kita cari koordinat. Right, so this is turning point, this is turning point. Alright, ataupun this is stationary point, ini adalah stationary point. Okay, yang kedua you kena tahu adalah this one, inflection point. Inflection point ini, alright, keadaan inflection ni, keadaan di mana kalau dalam case this one, keadaan dia is supposed to be, bila dia naik kan biasa graf dia akan ada naik dan dia akan ada turun dan dia akan naik semula. Dalam case yang ini sekarang untuk inflection point, bila gradient of tangent dia naik, meningkat, alright, bila sampai ke stationary point yang ini, okay, stationary point yang ini, alright, bila dia on the way, so it's supposed to be, kalau katakan kita rujuk sebagai maximum point, it's supposed to be dia akan jadi begini. So dia akan jadi maximum point. Tetapi keadaan itu tidak berlaku, yang mana daripada keadaan menaik yang sepatutnya menurun, tetapi dia tidak menurun, dia akan terus menaik. So keadaan ini, titik yang ini dikenali sebagai inflection point. Kalau dalam keadaan menurun, dia turun begini, right, ya sepatutnya dia akan membentuk minimum point, tetapi pada ketika ini, pada pertengahan jalan dia tidak berlaku penurunan untuk membentuk minimum point. Sebaliknya dia meneruskan penurunan dia. So titik yang ini dikenali sebagai inflection point. Alright, ini boleh dikira. Dan calculation yang ini nanti kita akan menggunakan second order differentiation. Ini pun sama, this one you all nak cari koordinat. Alright. Dan yang ketiga yang you perlu tahu secara asasnya adalah nature of turning point. Alright, lepas kita dapat koordinat bagi turning point, alright, kita kena cari nature of that turning point. Alright, sama ada dia maximum ataupun dia minimum. Alright, so untuk minimum point dan juga untuk maximum point daripada second order differentiation, bagaimana kita nak define nilai dia. Alright, nature of turning point kita boleh tentukan, alright, menggunakan second order differentiation ataupun second derivative. Alright, so this mean kita ada dua keadaan, alright, satu sama ada dia maximum ataupun dia minimum. So d square y over dx square, ini adalah keadaan yang pertama. So, untuk keadaan yang kedua, d square y, okay, over dx square, ini adalah keadaan itu. Keadaan yang pertama di mana
bila kita lakukan second order differentiation, nilai kita akan dapat contoh dia, kita akan dapat greater than 0. Satu lagi keadaan di mana dia adalah less than 0. Okey, kalau nilai kita dapat is greater than 0, so maksud dia point yang kita dapat, okey, daripada koordinat yang kita dapat, koordinat itu akan menunjukkan bahawa dia adalah minimum point. Bila minimum point, that means dia akan berbentuk begini, right? Ini adalah koordinat x dan juga y. Kalau nilai selepas kita differentiate untuk kali yang kedua, nilai kita perolehi adalah less than 0, so maksudnya point yang ini adalah maximum point. Maksud dia pada koordinat itu nanti sepatutnya dia akan membentuk maximum point. So koordinat akan ada duduk di sini. So nilai koordinat yang ini sebenarnya adalah maximum point. So daripada koordinat ini kita boleh imagine bahawa bentuk graf ini nanti adalah sepatutnya melengkung begini, melengkung ke atas, right? Kalau minimum point dia melengkung bawah. So koordinat yang ini adalah koordinat untuk minimum point, koordinat this one adalah koordinat untuk maximum point, di mana kalau maximum point bermaksud bila kita differentiate untuk kali kedua, nilai yang kita dapat di sini sepatutnya less than 0. Kalau untuk minimum point, nilai yang kita dapat bila kita differentiate kali kedua persamaan asal dia, alright? Contoh y equal to fx, sama asal yang ini is supposed to be greater than 0. Greater than 0 bermaksud nilai positif lah. Less than 0 bermaksud nilai negatif. This is nilai positif, this is nilai negatif.